Dan dalam pada itu, Dato' Kamarudin mengesahkan ada menerima laporan mengenai taktik Ah Long yang menggodam data peribadi peminjam menerusi aplikasi telefon pintar bagi mengugut mangsa. Semalam modus operandi berkenaan didedahkan RTM menerusi aduan diterima daripada sebuah pertubuhan bukan kerajaan. Kita mendapati bahawa mereka-mereka yang buat pinjaman ini akan mengalami lah masalah-masalah kerana Along ini kadar faedah dia yang tinggi dan tidak menentu, dan kita dapati tempoh bayaran pun tidak ditentukan terpulang pada Along untuk menambah bilangan bulan yang sepatutnya dibuat bayaran. Mereka ini akan mengganggu, menggugut, menyebabkan ancaman kepada keluarga dan juga kepada kawan-kawan. Dato' Kamarudin meminta orang ramai berhati-hati memuat turun sebarang aplikasi. Mereka juga disaran menyemak pengesahan status syarikat pinjaman wang sebelum membuat sebarang transaksi. Semalam, Persatuan Keselamatan Pengguna Kuala Lumpur melaporkan 15 aduan diterima berhubung kes terbabit hanya dalam tempoh sebulan.